Kenapa mesti 1 kilo satu keluarga? Tumpang mesti pernah dengar kisah mentor saya yang dipenjarakan asbab bersedekah RM200 je. Beliau dipenjarakan 2 tahun meninggalkan anak 8 orang bersama seorang isteri. Suatu beliau ditangkap, sumek kompeng beliau dibekukan walaupun sudah dibebaskan 2 tahun yang lalu. Dan masih ada kompeng beliau yang masih belum dilepaskan lagi. Walaupun ada cash banyak sekalipun dalam kompeng mentor saya waktu tu isterinya tak dapat ambil tumpuan untuk menyara kehidupan anak-anak. Walaupun sebanyak mana duit dalam kompeng tu, tetap tak boleh ambil semua aset mentor saya dibekukan kecuali emas. Sebab apa emas tumpuan? Sebab emas adalah aset yang di luar sistem kewangan. Saham tak selamat tuan puan, hartanah nak jual tak boleh sebab dibekukan. Wang ringgit juga dibekukan. Sebab tu saya nak seru tuan puan yang ada duit banyak atau tidak, tuan puan kena faham setiap kita perlu ada simpanan aset emas fizikal sebagai insurans kekayaan. Apa-apa saja yang berlaku nanti, emas ada untuk backup kehidupan kita. Jadi nasib baik tuan puan, mentor saya dan keluarga ada berkilo-kilo emas. Inilah yang digunakan untuk menyara kehidupan keluarga selama 2 tahun. Tuan puan, walaupun isteri mentor saya tak bekerja, tapi emas ada untuk menyara kehidupan keluarga mereka. Jadi sekali lagi saya nak ingatkan tuan puan, apa-apa sahaja yang berada di dalam sistem tidak selamat tuan puan. Saham, kripto, apa-apa sahaja yang bukan dalam kontrol kita 100% tu belum lagi dikatakan selamat.